وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, malam ni kita diizinkan oleh Allah untuk kita bertemu. Jadi tuan-tuan sekalian, saya disclaim awal-awal kita punya sesi malam ni 45 minit saja tuan-tuan sekalian, tak lama pun. Jadi sila duduk dan jangan larilah tuan-tuan sekalian. Kita boleh stay sampai habis untuk sama-sama kita menelusuri beberapa ayat lah, insya-Allah beberapa ayat daripada surah Al-Jumu'ah. Jadi tuan-tuan sekalian, 45 minit ni bagi saya terlalu berharga. Saya tak berhajat panjangkan mukadimah. Kita terus saja pada perbincangan pada malam ini. Jadi tuan-tuan sekalian, tanpa masa kita mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Okey, baik tuan-tuan sekalian, sebelum tu saya nak maklumkan pada minggu lepas hari Khamis Syazah. Khamis ke Jumaat? Khamis kan, hari Khamis kita dah berbincang muqaddimah tentang surah Al-Jumu'ah dan terlalu banyak perkara kita pelajari sebenarnya daripada muqaddimah itu saja. Jadi hari ini saya berhajat untuk kita melihat beberapa ayat saja daripada surah Al-Jumu'ah yang terkandung semuanya ada lebih kurang 11 ayat. Bukan lebih kurang lah, 11 ayat tuan-tuan sekalian. Jadi tak berhajat untuk nak go through satu persatu sebab memang takkan sempat. Jadi kita nak tengok ayat-ayat yang mungkin bagi saya penting lah untuk kita sama-sama kita lihat untuk kita dapatkan pengajaran yang besar lah daripada surah ni. Okey, baik tuan-tuan sekalian, saya nak sama-sama kita zoom in pada dua ayat pertama surah Al-Jumu'ah terlebih dahulu. Kita zoom in dua ayat pertama. Okey, baik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard al-malikil quddusil azizil hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Okey, kita tengok pada ayat yang pertama, dia punya terjemahan. Segala yang ada di langit dan yang ada di bumi sentiasa mengucap tasbih kepada Allah yang menguasai sekalian alam, yang maha suci, yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Okey, tuan-puan sekalian, kalau kita perhatikan elok-elok pada ayat pertama surah Al-Jumu'ah ini, antara yang dominan kita akan perasan adalah dalam ayat pertama ni terkandung ada 4 nama Allah Subhanahu Wa Taala. Perasan tak? Ada 4 nama Allah yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat pertama ni. Jadi first kali yang paling obvious kita nampak ayat ini dimulakan dengan tasbih, dengan lafaz penyucian kepada Allah yang maha suci daripada sebarang kelemahan. Sebab tu dimulakan dengan yusabbihu, dan ini juga tergolong dalam surah Al-Musabbihat tuan-puan sekalian, surah yang dimulakan dengan tasbih. Dan di saat kita bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah juga menyebutkan 4 sifat dia. Yang mana 4 sifat tersebut yang kita boleh tengok dalam ayat pertama ni adalah Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz dengan Al-Hakim. Kan? Jadi ada 4 semuanya tuan-puan sekalian. Jadi kita mungkin nampak ianya adalah satu bentuk cara Allah Subhanahu Wa Taala menyebut nama-namanya. Cuma tuan-puan sekalian, apabila Allah menyebutkan 4 nama dalam satu ayat, itu yang jadi rare tu. Itu yang menjadikan ianya rare. Biasanya dalam satu-satu ayat ada setengah-setengah ayat tu Allah sebut dalam 2 je. Tuan-puan sekalian, yang biasa kita tengok 2 je nama Allah yang disebut dalam satu ayat. Contoh macam Al-Azizul Hakim. Contoh dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Nampak tak? 2 je. Tapi dalam ayat ni Allah tak sebut 2, Allah sebut 4. Jadi rare lah tuan-puan sekalian. Jadi mestilah ayat-ayat rare macam ni kita kena tengok apa hikmah yang tersirat daripada 4 nama Allah disebut dalam satu ayat sahaja. Okey, saya terlupa nak sebut pada tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian tahu tak apa itu tasbih? Boleh tak saya dapatkan beberapa view daripada sahabat-sahabat yang sudah join pada malam ini? Apa yang tuan-puan sekalian faham, sahabat-sahabat sekalian faham tentang tasbih? Tasbih tu apa? Yang ni tak live kan? Ini memang semua dekat dalam Zoom je kan, Syazah kan? Semua kat Zoom kan? So kita boleh bersembang lah tuan-puan sekalian. Apa yang tuan-puan sekalian faham tentang tasbih? Before that, sebelum kita pergi kepada 4 nama Allah ni,
Kak Alina dah tak sabar dah kita nak tengok iqtiran tu kan, kaitan kenapa empat-empat tu disebut. Tapi sebelum tu saya nak tahu puan sekalian keliak terlebih dahulu. Walaupun Penang tak pernah mengiktiraf ada perkataan keliak dalam bahasa mereka. Jadi tuan-puan sekalian, apa itu tasbih? Okey. Ashraf Muhammad Nuh mengatakan mensucikan Allah daripada segala kekurangan. Betul? Ianya adalah satu kefahaman yang selalu dipopularkan tentang tasbih. Lagi tuan-puan sekalian yang kita boleh sama-sama kongsikan? Subhanallah. Ya. Lafaz subhanallah. Lafaznya adalah subhanallah. Betul, tasbih apabila kita sebut perkataan tasbih yang terbayang di kepala kita adalah lafaz subhanallah tu sendiri. Wan Saripah Wahid kata sanjungan. Betul, ini adalah satu sanjungan kepada Allah. Tapi tuan-puan sekalian, kalau saya nak bagi tuan-puan sekalian rasa puzzle sikit malam ni, tahukah tuan-puan sekalian, tu Kak Alina dah sebut, tasbih itu datang daripada kalimah sabaha yang bermaksud berenang. Kalau ikutkan dari sudut kata dasarnya, sabaha itu bermaksud berenang. Jadi kenapa tiba-tiba kalimah yang selalu kita sinonimkan dengan subhanallah, maha suci Allah, tapi dia datang daripada kalimah berenang, tuan-puan sekalian. Apa kaitan berenang dengan mensucikan Allah daripada sebarang kekurangan? Jadi, tuan-puan sekalian, konsep dalam berenang ni dia ada banyak falsafah lah. Kalau ikutkan nak bincang tasbih ni saja mungkin akan makan masa yang panjang. Tapi saya ambil poin yang penting-penting saja. Biasanya kalau kita sebut tentang berenang ni, dia ada beberapa filosofi yang terkait dengan dia. Yang pertama adalah berenang ini tujuannya adalah supaya kita boleh menyelam. Bila sebut berenang, kita boleh menyelam, dan di samping kita boleh menyelam, kita ada kemampuan untuk mengapungkan diri kita semula. Dia tak jadi berenang kalau last kali bila kita masuk dalam air, kita selam dalam air, tiba-tiba tak keluar-keluar dah tuan-puan sekalian. Tu tak jadi menyelam dah. Itu dah namanya tenggelam, tuan-puan sekalian. Menyelam tak jadi menyelam, jadi tenggelam. Jadi dia tak jadi berenang. So berenang ini konsepnya adalah masuk dalam air dan ada kemampuan untuk mengapungkan diri semula. So kalau lemas, dia tak jadi lemas, tak jadi berenang lah tuan-tuan sekalian. Jauh dah daripada konsep berenang yang asas, yang asal. Okey, so asas yang pertama, menyelam dan ada kemampuan untuk timbul semula. Yang kedua, tuan-puan sekalian, bila sebut tentang berenang ni juga, dia memerlukan ketenangan dan teknik yang betul. Saya ada peluang, tuan-puan sekalian, alhamdulillah Allah rezekikan saya pada masa awal kahwin dulu. Kami kan tak ada idea tuan-puan sekalian nak pergi ke mana. Jadi bila awal kahwin dulu, antara tempat yang kami pergi adalah pulau perhentian. Kan pulau perhentian. So bila kami pergi pulau perhentian tuan-puan sekalian, apa yang kami dapati masa kami nak dibawa island tour ke? Island hopping, island tour pula. Island hopping tuan-puan sekalian, kan dia akan ada checkpoint, dia akan berhenti untuk kita berenang. Tuan-puan sekalian. Tapi before dia lepaskan kita berenang kat tengah-tengah laut yang besar tu tuan-puan sekalian, tengah-tengah laut tu, dia akan bagi kita dekat satu kawasan yang sedikit dalam untuk nak bina water confident dulu. Water confident. Sebab bagi instruktor yang duk bawa boat masa tu, dia kata apa? Kamu tak akan boleh berenang dekat tengah-tengah laut sana kalau kamu tidak ada confident. Kalau kamu tidak ada that kind of, orang kata apa benda, ketenangan dalam berenang. Sebab asas nombor satu dalam berenang mesti kena tenang. Kalau kita kelang kabut tuan-puan sekalian, memang kita akan tenggelam. Kita akan jatuh ke dasar. Jadi kita kena tenang. Jadi itulah antara filosofi yang terkait dengan berenang. Iaitu mesti kena tenang dan mempunyai teknik yang betul. Lepas tenang, baru kita boleh apply teknik berenang yang kita belajar. Kan? Datanglah 10 kali kelas berenang sekalipun, tapi bila dicampak kat tengah-tengah lautan, kita dah gelabah, dah panik tuan-puan sekalian, segala teknik tu semua tak terpakai lagi. Dia akan jadi tenggelam juga akhirnya tuan-puan sekalian. Jadi, saya ulang, saya ambil 2 poin penting tentang berenang ni. Pertama, dia mesti ada kemampuan untuk mengapungkan diri. Yang kedua, dia mesti kena tenang. Dia kena tenang dan menggunakan teknik yang betul. Maka, bila kita bertasbih kepada Allah dengan makna nak mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala, maksudnya bagaimana? First kali, Allah itu mesti sentiasa kena terapung. Which means perlu menjadi sesuatu yang dominan, sesuatu yang terlihat setiap masa. Kadang-kadang bila kita berada dekat atas pentas dunia ni tuan-puan sekalian, ada bermacam-macam benda yang akan datang kepada kita, dan mungkin benda-benda yang datang pada kita itu akan menyebabkan kita lemas dengan dia. Ataupun benda itu dilihat lebih utama dan timbul pada diri kita. Contoh, masa kita dekat alam roh, kita dah berjanji dengan Allah, kita kata alastu bi rabbikum qalu bala syahidna.
Maksudnya awal-awal kehidupan kita dulu, kita berjanji dengan Tuhan bahawasanya Allah, kita bersaksi Allah lah Tuhan kita. Maksudnya keutamaan saya punya priority adalah tentang Allah. Tapi the moment turun dekat atas muka bumi ni tuan-puan sekalian, what's happened? Apa yang berlaku? Datang kita mula berkenalan dengan duit. Kita mula berkenalan dengan dunia kerjaya. Kita mula berkenalan dengan dunia social media. Banyak distraction. Betul Puan Syafiq ni. Banyak distraction. So what's happened? Apa yang berlaku adalah semua macam distraction ini tiba-tiba jadi benda yang timbul pada kita. Kan? Semua benda tu jadi benda yang timbul. Sampai kita dah lupa dan tak nampak di manakah Allah di saat terlalu banyak distraction, banjir distraction. Atau kata flood of distraction datang kepada kita. Kebanjiran, gangguan datang kepada kita ni, di mana Allah? Maka saat kita bertasbih, maksudnya bagaimana? Kita maksudkan Maha Suci Allah dalam maksud, Ya Allah, walaupun bermacam-macam distraction yang boleh melemahkan aku, tapi kamu ni tak pernah lemah dan kamu sentiasa timbul di lautan distraction yang aku ni sedang lalui. Allah tu timbul. Itu konsep yang pertama. Itu tasbih. Yang kedua, tuan-puan sekalian, untuk kemampuan kita mengucapkan tasbih kepada Allah ini, seharusnya ketenangan itu akan dirasai oleh pengucap-pengucap tasbih. Sebab itu orang yang mampu bersujud kepada Allah, mampu rukuk kepada Allah, dia diminta untuk menyebutkan tasbih supaya ketenangan itu dirasai. Dan ketenangan itu hanya kita akan dapati di saat kita merendahkan diri kita serendah-rendahnya, menghinakan diri kita sehina-hinanya depan Allah yang tak pernah ada lemah dan tidak pernah terpalit padanya kehinaan. Jadi di situ kita akan dapat ketenangan. Dan tuan-puan sekalian, walaupun kita punya keterujaan, walaupun kita punya kedahagaan nakkan ketenangan itu, tapi dia tak boleh. Sebab konsep berenang, dia kena gunakan teknik yang betul juga. Ramai orang hari ini nak kejar tenang, tetapi dia banyak guna cara yang salah. Kononnya nak mengingati Allah, nak tenang ingat Allah, tapi dia banyak guna cara yang salah. Jadi ingat konsep berenang, dia kena ada teknik dia. Dia kena ada cara dia. Barulah kita akan dapat berenang dengan baik dan kita akan dapat berenang dengan jayanya tuan-puan sekalian. So inilah sedikit falsafah di sebalik perkataan tasbih. Mudah-mudahan lepas ni bila kita sujud ataupun kita rukuk, kita akan ada makna yang berbeza. Bila kita tiba waktu salat tu tuan-puan sekalian, banyak gangguan kita di luar salat tu. Tapi bila tiba waktu salat, kita bersujud, kita berrukuk, kita rukuk pada Allah, kita akan rasai satu saat di mana Allah itulah yang paling timbul dalam kehidupan kita pada waktu itu. Segala macam gangguan itu akan tenggelam di lautan dasar yang dalam. Tapi Allah tak pernah tenggelam, Allah sentiasa timbul. Mudah-mudahan itulah yang kita rasa. Okey, panjang juga tu cerita pasal tasbih. Walaupun saya cuba berpuasa tak cerita banyak, tapi dah terkeluar banyak. Okey, kembali pada 4 nama Allah yang disebutkan dalam ayat pertama ni. Baik, secara sepintas lalu, apa itu Al-Malik? Kita tengok pada nama Allah yang pertama, iaitu Al-Malik. Al-Malik ni maksudnya apa? Kalau ikutkan terjemahan standard, kita kata Al-Malik ini adalah yang menguasai ataupun yang merajai. Boleh juga lah tuan-puan sekalian, yang merajai. Sebab Al-Mulk maksudnya kerajaan. Jadi kalau Al-Malik maksudnya adalah yang merajai. So yang maha merajai ataupun yang maha berkuasa jugalah. Dia punya idea adalah yang maha berkuasa. Tetapi tuan-puan sekalian, menariknya bila sebut perkataan Al-Malik ni, kita tak boleh nak lari daripada satu lagi maksud yang mungkin tuan-puan sekalian juga biasa dengar dalam bahasa Melayu, iaitu perkataan milik. Pernah dengar tak perkataan milik? Ni milik saya. Itu milik kamu. Ini milik saya. Tuan-puan sekalian biasa dengarkan perkataan milik kan? M-I-L-I-K. Jadi, bila sebut tentang Al-Malik, di samping ianya bercerita tentang Allah tu sangat berkuasa, Allah sebagai maha raja, tapi Allah juga bercerita pasal Allah itu memiliki. Allah is the owner. Sebab hari ini tuan-puan sekalian, bila kita bercakap tentang ownership, orang yang mempunyai ownership terhadap sesuatu, dia tidak ada jaminan dia merajai sesuatu. Contoh, tuan-puan sekalian, as the owner of the house, kita ni adalah owner kepada satu rumah. Tapi ada berikan, kita ni juga raja kepada, tak kan? Ataupun kita ni ada kuasa diraja? Tidak ada kan? Jadi kita mungkin owner pada satu benda, tapi kita mungkin bukan raja untuk sepenuhnya kepada rumah tu. Contohlah kalau raja yang di atas tu menitahkan rumah tu dihilang pemilikan, maka hilang tak pemilikan kita tuan-puan sekalian?
Kita ni owner, bayar punya baik, cantik sampailah habis bayaran kita tuan-puan sekalian. Tiba-tiba raja bertitah, kamu hilang pemilikan kepada rumah tu. Hilang tak pemilikan kita tuan-puan sekalian? Hilang. Jadi nak katanya kita mungkin memiliki tapi kita mungkin tidak ada kuasa di raja itu. Jadi bila Allah sebut Allah itu Al-Malik, Allah itu adalah raja, at the same time Allah itu juga adalah owner. Kedua-duanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah konsep Al-Malik. Baik, saya nak cerita sebentar lalu ni. Sebab dia the best part belum datang lagi untuk ayat 1 ni. Ini baru cerita sikit-sikit je. Ini the best part belum sampai lagi. Okey, Al-Quddus. Al-Quddus apa dia tuan-puan sekalian? Al-Quddus bermaksud yang maha suci. Dia sama macam tasbih tadi, kita kata subhana bermaksud maha suci, tapi Quddus juga bermaksud yang maha suci. Okay, basically Al-Quddus suci. Sebab itu dalam surah Al-Baqarah ke? Al-A'raf, minta maaf tuan-puan sekalian. Dalam surah Al-A'raf Allah ada sebut tentang nama lain bagi malaikat Jibril. Yang tuan-puan sekalian juga tahu namanya Ruhil Qudus. Pernah dengar tak? Kan di samping namanya malaikat Jibril, yang tuan-puan sekalian selalu dengar tu Jibril, tapi nama lain yang tuan-puan sekalian disebut oleh Allah dalam Al-Quran namanya adalah Ruhil Qudus. Ruhil Qudus. So roh tu roh lah. Al-Qudus tu maksudnya yang suci. Jadi nama lain bagi Jibril adalah roh yang suci. Okey, itu adalah Qudus. Basically yang maha suci. Al-Aziz, tuan-puan sekalian, bermaksud yang mempunyai segala kehormatan. Okay, yang dihormati ataupun yang maha dihormati. Sebab Al-Aziz datang dari kalimah Al-Aiz ataupun Izzah. Izzah ni maksudnya kehormatan, kemuliaan. Maksudnya dengan sebutan Al-Aziz, Allah itu dihormati, Allah juga memegang segala macam kemuliaannya dekat muka bumi ini. Itu adalah Al-Aziz. Dan Al-Hakim, seperti tuan-puan sekalian biasa terjemahkan, Al-Hakim itu bermaksud bijaksana. Kan? Bijaksana. Baik. Dengan keempat-empat nama yang kita sepintah lalu faham sebentar tadi tuan-puan sekalian, kita mungkin kata apa keperluan Allah SWT sebut Maha Suci Allah dengan sifat-sifat ini? Apa keperluan saya beriman kepada Allah yang ada empat sifat ini? Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz, Al-Hakim. Apa keperluan bagi saya menimbulkan keempat-empat nama ini untuk saya pelajari dalam suratul Jumu'ah? Sebabnya, tuan-puan sekalian, tidak lain tidak bukan, dia ada kaitan dengan ayat yang kedua. Sebab takkanlah Allah Subhanahu Wa Taala membuatkan kita rasa nak timbulkan keempat-empat nama ni tanpa sebarang sebab. Mesti ada sebab dia. Dan sebab yang paling dekat untuk kita dapatkan kenapa ada empat nama ni muncul adalah pada ayat kedua. Tuan-puan sekalian perasan tak dalam ayat kedua ni bukan kebetulan tapi mesti Allah dah plan sesuatu untuk kita fahami benda yang sangat best dalam ayat ni. Iaitu dalam ayat kedua kita akan tengok Allah juga ada menyebutkan empat tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat 1 ada 4 nama dia. Dalam ayat 2 ada 4 task ataupun tugasan yang Allah suruh Nabi buat apabila berhadapan dengan wahyu Allah tu. Okey, jom kita tengok. Allah kata, "Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatslu 'alaihim ayatihi." So ini adalah task pertama Rasulullah. Bila berhadapan dengan kalam Allah Subhanahu Wa Taala, maka Nabi diminta untuk apa? Yatslu 'alaihim ayatihi. Okay, itu satu. Yang kedua, wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim, mensucikan diri daripada apa yang dibaca. Maksudnya dengan apa yang dibaca daripada ayat-ayat Allah tu tadi, maka Allah meminta Rasulullah untuk bersihkan diri dengan apa yang dibaca tu tadi. So fahamlah kita hari ini kalau kita sekadar baca saja tapi tidak menghasilkan tazkiyatun nufus, tidak menghasilkan pembersihan jiwa, maka dia tidak ada function baca Quran. Dia kena pergi kepada tazkiyatun nafs tu, pembersihan jiwa. So number 2, tugas kedua bila berhadapan dengan kalam Allah mesti kena bersihkan jiwa. Itu nombor 2. Yang ketiga adalah wa yu'allimuhumul kitab. Lepas Nabi dibersihkan jiwanya, hati Nabi sudah clean, maka Allah suruh deliver, sampaikan kepada orang lain, ajarkan balik apa yang sudah kamu pelajari daripada Al-Quran. Sebab tu ada wa yu'allimuhumul kitab. Itu nombor 3. Dan yang keempat, wal hikmah. Nabi juga bukan sekadar diminta untuk ajarkan kitab, tapi Nabi juga diminta oleh Allah untuk tunjukkan hikmah tu kepada masyarakat, kepada kaum dia. So ada 4 benda. Baca, bersihkan diri ataupun pembersihan jiwa,
sampaikan kepada orang lain, ajarkan kita. Yang keempat adalah tunjukkan hikmah. Kebetulan keempat nama Allah dengan 4 tugasan? Bukan kebetulan. Nak tahu tak apa lagi yang interesting part? Tadi dah ada kata amazing. Yang ni lagi amazing tuan-tuan sekalian. Nak tahu apa yang lagi amazing? Percaya tak kalau saya katakan keempat-empat nama Allah tu semua ada kaitan dengan 4 tugasan yang ada kat dalam ayat kedua ni. Jom kita tengok satu-satu. Nama pertama yang kita tengok dekat dalam ayat 1 apa benda tuan-tuan sekalian? Al-Malik kan? Kan Al-Malik adalah nama pertama dekat dalam ayat 1 kan? Tapi ayat kedua, apakah tugas pertama yang Rasulullah diminta oleh Allah untuk buat? Iaitu bacakan ayat-ayatnya. Maka tuan-puan sekalian, ada kaitan tak Allah yang maha merajai, memiliki dan juga diminta untuk baca ayat-ayatnya? Tuan-puan sekalian, pernah tak ingat perhimpunan sekolah dulu? Masa tu, kita akan ada satu benda yang formal pada perhimpunan sekolah pada hari Isnin. Hari ni hari Isnin, kebetulan tuan-puan sekalian. Perhimpunan pagi pada hari Isnin. Antara benda yang akan diminta oleh ketua, siapa yang lead masa dekat sekolah dulu? Ketua pengawas Yang lead perhimpunan. Kan ketua pengawas kan? Saya rasa kalau zaman sekolah menengah tuan-puan sekalian ketua pengawas. Tapi sekolah rendah tak ada rasanya ketua pengawas tak handle perhimpunan pagi. Mau ketak lutut budak tu nak handle perhimpunan pagi sekolah rendah. Tapi tak tahulah, mungkin ada sekolah-sekolah yang praktis dia. Sekolah rendah memang dah bagi kita pengawas dah handle perhimpunan pagi. Tapi saya masih ingat sekolah menengah yang akan ada ketua pengawas akan handle perhimpunan pagi. So, biasanya dalam perhimpunan pagi hari Isnin, di samping menasyidkan lagu sekolah, lagu negaraku, lepas tu kita akan nasyidkan lagu negeri, ada juga ketua pengawas pada waktu itu akan minta kita baca rukun negara. Betul? Kan, rukun negara. Okey, tuan-tuan sekalian, why is it rukun negara tu satu benda yang obligated, sampai satu benda yang wajib, perlu dibaca oleh semua sekolah di saat perhimpunan pagi hari Isnin? Kenapa kita kena baca rukun negara? Kenapa? Apa penting sangat rukun negara tu? Rukun iman pun tak dibaca dalam perhimpunan sekolah, tuan-tuan sekalian. Rukun Islam pun tak dibaca dalam perhimpunan sekolah. Tapi kenapa rukun negara tu kita kena baca? Apa asas dan apa orang kata apa? Apa dia punya apa nak cakap apa ya? Apa kepentingan kita membaca rukun tu? Kan? Kalau tuan-puan sekalian masih ingat kan, rukun negara itu adalah kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan pada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Tuan-puan sekalian ingat lagi tak rukun negara ni? Kita dah lupa belakang dah. Kan kali terakhir baca mungkin masa sekolah menengah dulu kan, kali terakhir baca. Okey. Ada 5 benda ni. Jadi tuan-puan sekalian perasan tak dalam 5 benda ni, antara benda yang diterapkan oleh yang menyuruh kita baca ni adalah untuk mewujudkan semangat kecintaan kepada negara, betul. Cuma yang paling penting adalah kita akan baca satu klausa dekat situ, iaitulah kita kena taat kepada raja dan negara. Nampak tak? So dekat situ akan ada idea nak bagi tahu in Malaysia, siapakah yang ruling? Siapakah yang yang mengetuai kamu sebagai mengetuai kamu? Kamu ni rakyat, siapa ketua kamu? Siapa orang atasan kamu tu? Maka ada sebutlah tentang raja dekat situ, kan? Lepas tu ada cerita pasal keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang. Semua tu nak cerita pasal apa the higher state ataupun higher authority. Diperkenalkan siapa higher authority kita, tuan-puan sekalian. Jadi kita disuruh untuk baca benda tu. Maka bila Rasulullah SAW diturunkan wahyu kepada baginda, maka bila baginda membacakan benda tu, dan benda yang Nabi baca itu terkandung suruhan, terkandung benda-benda yang perlu ditinggalkan, terkandung hukum hakam, terkandung undang-undang. At the time, Nabi pula pada waktu itu adalah cuma seorang manusia biasa. Tuan-tuan faham tak? Nabi as a normal human being yang sama macam orang-orang lain, tapi dalam dialog Nabi, dalam percakapan Nabi dengan orang lain tu, Nabi kata tinggalkan tu, kena buat ni, kena tinggalkan tu, kena ikut yang ni, kena buat yang tu. Mana nak datang cakap-cakap macam tu kalau benda itu tidak datang daripada the highest authority? Betul? Mana Nabi nak dapat kekuatan kalau Nabi sendiri tak tahu, Nabi sendiri pun tak yakin segala order yang ada daripada Al-Quran tu datang daripada the most highest authority, Al-Malik. Betul? Al-Malik.
Jadi apakah yang dibacakan? Seolah-olah kalau kita nak kaitkan Al-Malik dengan yatslu alaihim ayatihi, kita boleh buat beginilah. So bila Nabi Muhammad baca ayat-ayat itu, maka kita bukan ayat-ayat dia, membaca ayat-ayat Allah tu, maka apakah yang Nabi baca? Nabi membaca sesuatu yang datang daripada the highest authority. Boleh faham? Itu kaitan Al-Malik dengan yatslu alaihim ayatihi. Sebab itu kita tengok Nabi Muhammad always akan just call, sebutkan, bacakan, katakan. Dan Nabi tak pernah hesitate pun nak bacakan benda tu walaupun Nabi realize yang Nabi ni orang biasa je pada waktu. Sebab Nabi tahu yang dia cuma sampaikan saja daripada the highest authority. Dia macam ni lah tuan-puan sekalian. Macam macam kita masa kita pengawas yang dihantar ke kelas lain yang cikgu tak ada kat dalam kelas. Tuan-puan sekalian masih ingat lagi zaman tu? Kan kita pengawas tapi last sekali cikgu kelas lain tu tak ada. So kita ni pengawas ni dihantar untuk nak mencatat nama-nama. Kita ni pula kena jaga kelas yang satu batch dengan kita. Tuan-puan sekalian tahu tak macam mana cuaknya kita nak jaga kawan satu batch dengan kita tu, nak bagi arahan suruh duduk, nak bagi arahan suruh diam. Biasa tuan-puan sekalian, saya dululah, saya takkan cakap kamu semua duduk, kamu semua diam. Saya akan letakkan satu dialog pendahuluan untuk nak menyatakan arahan. Saya akan cakap apa? Cikgu kata kita semua kena duduk diam-diam. Saya tak akan cakap bagi pihak saya. Saya cakap, kamu semua duduk diam. Kamu semua duduk dekat kursi masing-masing. Kamu jangan bising. Kan? Aku akan ambil nama. Kan? Saya akan selalu letak, cikgu kata kita kena diam. Cikgu cakap dekat aku, cikgu cakap dekat saya, kalau ada pelajar bising dekat dalam kelas, saya kena catat dalam buku 555 ni. So kita akan sentiasa menjadikan dalil, cikgu kata. Betul tak? Cikgu kata. So kita pun pada waktu itu, walaupun pada awal nak pergi ke kelas yang kawan satu batch, dengan ada tugasan pada waktu itu, kita jadi tak cuak sebab kita yakin kita dihantar oleh cikgu. Yang mana cikgu pada waktu itu, semua orang kenal sebagai orang yang berautoriti dekat sekolah. So apa cikgu cakap, semua kena ikut. Nampak tak? So walaupun aku ni utusan cikgu je pun, tapi bila aku cakap cikgu suruh, kita semua duduk diam. So kawan-kawan pun akan mula alert. Cikgu bagi tahu siapa yang namanya tercatat oleh aku ni semua akan didenda dekat perhimpunan minggu depan. Contoh. Jadi semua jadi alert. Nampak tak? Walaupun saya pun sedar pada waktu itu, saya ni adalah orang yang satu batch dengan mereka. Nampak tak? So pentingnya cikgu kata tu. Itulah sebab Nabi Muhammad, orang biasa sama dengan mereka, tapi Nabi bercakap bagi pihak Allah yang ada autoriti. Sebab tu Nabi tidak gentar. Sebab Nabi yakin Allah tu dia ada autoriti. Aku jadi deliver. Boleh? Okay, jelas Itu kaitan Al-Malik dengan yatslu alaihim ayatihi. Tuan-puan sekalian, saya memang gear 5 ni. Tak apa. Laju semacam ni. Boleh So far dapat capture Tapi saya pula tengah duk bimbang. Kita baru 2 ayat ni. Banyak lagi ayat kita nak go through. Tapi tinggal lagi 15 minit. Okay. Al-Qudus. Okay. Al-Qudus. Siri 3 lah. Oh, dia Puan Syafini kata siri 3. Okay. Al-Qudus. Kita cuba ya. Okay. Al-Qudus. Tuan-puan sekalian. Maksudnya apa? Yang Maha Suci tadi kan. Kita terjemahkan Al-Qudus Maha Suci. Okay. Kita tengok. Dekat ayat kedua tu. Yang kedua. Tugasan kedua. Apa dia? Lepas tadi yatslu alaihim ayatihi. Tugasan kedua, dalam ayat kedua apa benda? Wa yuzakkihim. Maksudnya apa? Bersihkan jiwa kamu dengan apa yang kamu baca tadi wahai Muhammad. Ayat 1, nama Allah kedua, cerita pasal Allah Maha Suci. Ayat kedua, tugasan nombor 2, cerita pasal bersihkan jiwa. Tak nampak obvious perkaitan antara yuzakkihim dengan Al-Qudus. Nampak tak kaitan dia? Kalau saya tak cerita pun tuan-puan sekalian boleh katakan secara jelas memang ada kaitan Al-Qudus dengan wa yuzakkihim. So maksudnya apa yang bakal disucikan pada hati kamu, pada jiwa kamu wahai Muhammad, dia datang daripada mana? Datang daripada Al-Qudus tu. Al-Qudus yang telah menyebabkan jiwa kamu suci, hati kamu bersih, jiwa kamu bersih. Itulah Al-Qudus dan wa yuzakkihim. Biasa saya akan panjangkan lagi maknanya tuan-puan sekalian. Tapi kalau tuan-puan sekalian dah boleh nampak kaitan tu pun dah cukup okey dah. Nampak tak? Yuzakkihim Al-Qudus. Baik. Yang ketiga. Nama Allah yang ketiga dalam ayat pertama apa? Al-Aziz. Maksudnya yang dihormati. Yang memiliki izzah, kemuliaan tuan-puan sekalian. Lalu apakah tas yang ketiga? Wa yu'allimuhumul kitab. Mengajarkan Al-Kitab. Jadi tuan-puan sekalian,
Dia sama je macam konsep Al-Mulk Al-Malik tadi tuan-puan sekalian, lebih kurang begitu juga kupasan dia. Tapi kaitan di antara ya Allah yang maha mulia, yang dihormati, mengajarkan Alkitab, sesuatu yang diajarkan tuan-puan sekalian ada sesuatu yang direcognize dan kita hormati pendapatnya. Maksudnya contoh, buku-buku teks dekat sekolah pada hari ini diajarkan oleh kepada pelajar-pelajar, mestilah kita akan ambil daripada penulis yang sudah diiktiraf, penulis yang sudah dihormati dan diakui dia punya, orang kata apa, dia punya credibility dalam subjek yang nak ditulis itu. Kita tak akan ambil dan kita tak akan jadikan sebagai syllabus sesuatu yang datang daripada orang yang kita tidak hormati. Mungkin orang tu ada banyak kes ke, orang tu mungkin ada banyak perkara-perkara yang kita hilang trust kepada dia tuan-puan sekalian, maka kita mungkin tak akan ambil daripada dia. Tapi mestilah sesuatu yang nak diajarkan itu adalah perlu datang daripada satu entiti yang sangat dihormati dan sangat mulia. Kan? Jadi sebab itu Allah sebut Al-Aziz dalam nama yang ketiga, dan tugas ketiga Nabi adalah ajarkan Alkitab. Sebab apa? Sebab worthy, maksudnya satu benda yang berbalik untuk diajarkan, sebab segala ilmu yang dipelajari daripada Alkitab ini adalah datang daripada sumber yang dipercayai, sumber yang dihormati, sumber yang dimuliakan pada waktu itu. No hesitation. Sebab tu dalam surah Al-Baqarah kita pelajari, "Dzalikal kitabu la raiba fihi." Kitab ini la raiba, tidak ada keraguan padanya. Sebab apa? Sebab Allah itu adalah bersifat Al-Aziz. Dengan sifat Al-Aziznya Allah, maka tidak ada keraguan bagi apa yang disampaikan daripada Allah. Sebab Alkitab itu kan kalam Allah, maka kalam yang datang daripada Al-Aziz adalah sesuatu kalam yang dihormati dan juga dimuliakan. Hatta hari ini kan tuan-puan sekalian, bila kita nak quotes sesuatu ucapan ataupun sesuatu kata-kata, kita akan quotes daripada orang-orang yang kita adore, yang kita kagum, yang kita hormati, yang kita respect. Jaranglah kita nak quote sesuatu perkataan yang kita tak kagum langsung daripada orang tu. Pada orang yang tidak pernah memberikan inspirasi kepada kita, mestilah orang yang kita hormati. Kan? Jadi Allah memberitahu dia adalah satu entiti yang sangat dihormati, maka learn from my kitab. Sebab kitab tu ada terkandung kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, settle Al-Aziz. Dan nama yang keempat apa tuan-puan sekalian? Al-Hakim. Dan apakah tugasan keempat Nabi Muhammad? Tunjukkan hikmah tu kepada masyarakat. Tunjukkan hikmah tu pada kaum kamu. Obvious juga kan tuan-puan sekalian kan? Al-Hakim dengan hikmah. Kita tak nampak lagi kaitan dia. Al-Hakim, maha bijaksana. Hikmah tu tunjukkan kebijaksanaan, wisdom. Saya tak tahu apa benda dalam bahasa Melayu, hikmah ni yang paling cocok. Tapi in English, dia memang show a very exact dan accurate meaning, iaitu wisdom. Wisdom person kan? Wisdom. So orang yang berhikmah adalah orang yang wisdom. Okay, sebab itulah tak pelik setengah mufassir, tuan-puan sekalian, kalau kita go through ayat yang kedua ni tuan-puan sekalian, ayat kedua ni, kalau tuan-puan sekalian tengok pada wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah tu, ada para mufassir mengatakan wa yu'allimuhumul kitab itu merujuk kepada ilmu yang didapati daripada Al-Quran. Saya dah jelaskan tadi. Kan ilmu yang kita boleh dapati daripada Al-Quran. Dan hikmah itu, kata para mufassir, merujuk kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa, tuan-puan sekalian? Hari ini kita boleh gain knowledge daripada Al-Quran. Apabila kita belajar Al-Quran, we can get the knowledge. Kita boleh ambil, kita boleh dapat knowledge tersebut. Tetapi how we want to practice the knowledge, kita kena go for sunnah Nabi. Sebab hikmah itu ditunjukkan oleh Rasulullah. Kan? How we want to practice the knowledge. Sebab Nabi Muhammad, dalam ayat kedua ni pun kita sudah perasan, Nabi Muhammad tidak sekadar baca Quran tu saja. Tapi perkataan baca dalam ayat kedua ni disebut dalam sebutan yatslu. Dalam keadaan tuan-puan sekalian pun tahu, ada lagi perkataan lain yang tuan-puan sekalian pun tahu apa itu perkataan lain yang merujuk kepada maksud baca. Apa dia tuan-puan sekalian perkataan popular? Disebut baca, apa dia perkataan lain lagi? Di samping, yang paling obvious sekali Iqra' lah tuan-puan sekalian. Jadi kalau nak Iqra' tu baca, kenapa tidak disebutkan dalam ayat kedua ni, Rasulullah yang ummi, kenapa tidak disebut oleh Allah dia tu yaqra' alaihim ayatihi? Kenapa tak guna perkataan qara'ah? Sedangkan dia macam lebih nampak lebih cocok sebab perintah pertama Allah kepada Rasulullah, Iqra', baca.
Jadi kenapa tidak yaqra dalam ayat ni? Kenapa Allah sebut Nabi Muhammad tu yatlu? Ma farq? Apa beza di antara yatlu dengan yaqra? Apa beza dia? Okey, sepantas kilat dan sepantas yang mungkin. 8 minit je lagi, ya Allah, bimbangnya aku. Kan? Tuan-puan sekalian, yatlu ni dia datang dari kalimah talwun. Pernah dengar tak kalimah talwun? Talwun ni juga membentuk kalimah tilawah. Tuan-puan sekalian, pernah dengar tak perkataan tilawah? Tilawah. Word yang samalah dengan yatlu ni. Talwun, tilawah, yatlu. Cuma tuan-puan sekalian, tahukah tuan-puan sekalian, dalam surah Asy-Syams, Allah ada sebut juga kalimah yang sama dengan talwun tu, tapi Allah tak sebut dan tak nampak kaitan langsung dengan membaca. Iaitu Allah sebut wal qamari idza talaha. Pernah dengar tak ayat ni? Kan? Wal qamari idza talaha. Dan demikian yang mengikutinya. Talaha dalam ayat itu bermaksud mengikuti. Jadi kita biasa terjemah talwun tu baca. Tapi at the same time, talaha juga bermaksud ikut. Jadi, if you want to gather these two information, jelas sekali Allah nak bagi tahu orang yang tilawatul Quran bukan sekadar baca. Tapi orang yang tilawatul Quran adalah orang yang baca plus dia ikut apa yang dia baca. Dia ikut. Maksudnya dia tidak sekadar baca, tapi dia ikut. That's why, alhamdulillah, di Malaysia, kalau tuan-puan sekalian perasan, bahkan penganjuran musabaqah tilawah Al-Quran di peringkat antarabangsa pada hari ini sudah ada berlaku penambahbaikan, bukan sekadar lagi memperdengarkan bacaan Al-Quran dengan alunan yang sangat merdu ataupun yang mengasyikkan, tapi akan ada sesi untuk tadabbur, untuk nak bagi kefahaman apa yang diperdengarkan oleh qari sebentar tadi. Kan? Supaya apa? Supaya orang yang mendengar pada waktu itu bukan sekadar turut membaca dengan qari, tapi dia tahu apa resource apa yang buat lepas ni. Kan? Apa yang saya kena buat lepas ni. Maka itu adalah talwun. Supaya memaknakan perkataan musabaqah tilawatul Quran. Tilawah tu bukan sekadar baca, tapi kena ikut apa yang dibaca. So obviously bila Nabi Muhammad dah ikut dah apa yang dibaca, mestilah Nabi Muhammad sendiri akan praktis dulu apa yang difahami daripada Al-Quran. Maka bila Nabi Muhammad praktis, maka apa yang berlaku? Hikmah tu berlaku. Tu yang keempat tadi tu. Hikmah tu datang. So Nabi lah role model terbaik untuk kita pelajari what is the best way to practice knowledge yang saya dapat daripada Quran sewaktu saya belajar Quran. Kita kan belajar Quran. So how to practice the knowledge? The best way is just follow je Muhammad tu macam mana dia buat. Sebab hari ni terlalu ramai manusia yang just want to, orang kata apa, digest ilmu Quran tu, dia ikut cara, praktis ikut cara dia. Rasa-rasa macam, betul ni aku praktis ni, betul kot. Dia rasa-rasa je. Bahkan ayat 103 surah Al-Kahfi yang kita baca pada hari Jumaat jelas mengingatkan kita nak beramal pada Allah. Jangan ikut rasa-rasa. Hak ni memang tak boleh ikut rasa-rasa. Sebab Allah bagi tahu orang yang beramal rasa-rasa ni apa kesan dia? Allah kata apa ayat tu? Tuan sekalian, akhsarina a'mala, yang rugi amal. Jadi orang yang beramal sekadar ikut rasa-rasa, dia tak dapatkan kepastian how to practice the knowledge daripada Al-Quran, maka dia akan jadi orang rugi. Kan rugi hidup kita. Allah pinjamkan berapa puluh tahun kepada kita, tapi kita beramal ikut rasa aja, tak tengok macam mana Rasulullah praktis ilmu daripada Al-Quran, maka sayang. Sebab Allah bagi tahu siapakah akhsarina a'mala, siapa yang rugi amal dia, alladhina yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Dia selalu berkira-kira yang dia buat tu rasa-rasanya baik kot. Dia main kod-kod tu sekalian. Beramal tak boleh main kod-kod. Dia kena ada ilmu. Dia kena tengok macam mana nak praktis dengan betul. Okay, so ayat 1-2 settle. Dia macam baru nak muqaddimah je tuan sekalian. Baru nak start engine. Tiba-tiba tinggal 3 minit je lagi. Okay, so far nampak tak tuan sekalian? The mind blown part about ayat 1 dan ayat 2. Kan, kita nampak macam mana Allah linkkan every single nama tu dengan tugas-tugas yang dibawa oleh Rasulullah SAW dengan Al-Quran Al-Karim tuan sekalian. Okay, selesai. Sekarang tuan-puan sekalian kita pergi pada poin yang kedua yang berbaki lagi 3 minit tuan-puan sekalian. Iaitulah saya nak pergi pada poin yang mana yang paling penting ni ya. Saya sepatutnya ada 5 poin tapi kita settle 1.
Ada lagi 4 poin. Saya tengok mana yang terpenting. Okey, saya bukan poin tadi tuan-puan sekalian, saya buat kesimpulan sikit. Yang ni jadi dia macam digabungkan dengan poin yang kedua. Tuan-puan sekalian, dapat mengikuti Al-Quran dan As-Sunnah adalah nikmat yang sangat besar sebenarnya. Okay, dapat ikut exactly yang Quran dan Sunnah sebut, sebenarnya berdasarkan ayat yang keempat, Allah bagi tahu ia adalah nikmat yang sangat-sangat besar. Allah kata dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Dia adalah satu fadilat, kelebihan yang datang daripada Allah. Jadi sebenarnya kemampuan kita untuk berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah itu sebenarnya adalah fadilat yang besar daripada Allah. Di saat pada hari ini tuan-puan sekalian berperamai orang yang bukanlah meragui. Dia bagi saya dia tidak sampai tahap meragui lah tuan-puan sekalian. Dia mungkin barangkali dia punya istilah yang tepat adalah menjauhkan diri daripada sunnah. Menjauhkan diri daripada sunnah. Itu masalah kita di akhir zaman. Kita lebih cenderung kepada benda-benda yang dilihat rasa macam menarik di mata kita. Dan menarik dan rasa suit dengan keinginan dan keseronokan kita. Sorry to say lah, minta maaf tuan-puan sekalian, saya kena sebut benda ni. Sebab tu saya dah tengok mana poin terpenting saya nak kongsikan malam ni, sebab berkebetulan tak lama lagi yang akan diperingati, satu hari yang akan diperingati adalah Maulid Rasul. Kan? So saya nampak di akhir zaman ni, antara ujian kita di umat akhir zaman ni adalah kita mula menjauhi. Kita jadi orang yang ikut cenderung kita dan rasa taste kita. Okey, sebagai penutup pada malam ni tuan-puan sekalian, saya nak peringatkan diri saya dan kepada kita semua, beramal ikut taste dan rasa-rasa yang kita rasa suit dengan jiwa kita ni tuan-puan sekalian sudah berlaku sejak zaman dulu lagi. Dan ianya berlaku kepada umat-umat yang belajar Taurat. Orang-orang yang belajar Taurat. Tak peliklah kenapa ayat 5, ayat ke-6 lepas ni kita akan baca tuan-puan sekalian, ada cerita pasal orang yang belajar Taurat dan ada cerita pasal orang Yahudi. So mereka adalah ahli kitab yang belajar Taurat tu tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian tahu kan dalam surah Al-Baqarah, saya rasa macam kerap kali juga saya ulang di kuliah-kuliah yang berbeza di tempat lain, saya bagi tahu tentang macam mana sikap orang-orang Bani Israel belajar Taurat dengan Nabi Musa. Tuan-puan sekalian boleh imagine tak, masa tu Nabi Musa ada, Nabi Musa ajar Taurat kepada mereka, what they do, apa yang mereka buat, sorry bukan they do, what they did, apa yang mereka buat tuan-puan sekalian, apa yang mereka telah buat, belajar tu bagus dah. Macam kita semua tuan-puan sekalian hanya belajar Alkitab, kitab suci daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka belajar. Dan yang kita dengar macam bagus juga, mereka juga disebut oleh Allah, yaktubunal kitaba bi aidihim. Masa kitab itu diajar, mereka ada pen, mereka ada kertas, mereka tulis. Ui, bagus tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian ada pen dan kertas tak saat ni? Ada tak? Ada pen dan kertas? Ada Sebab Bani Israel yang kita nak cerita perjenayah mereka saat lagi, diorang ni belajar Taurat, ada tahu catatan, bahan catatan mereka, wallahu a'lam apa dengan kertas ke masa tu tuan-puan sekalian, wallahu a'lam. Cuma mereka ada mencatat sebab Allah kata yaktubunal kitab. Mereka tulis. Masa mereka tulis tuan-puan sekalian, betul apa yang disebut oleh Puan Syafi ni. Bila mereka tulis tu, mereka selektif dalam menulis. Contoh bila Nabi Musa ajar Taurat tu tuan-puan sekalian, apa yang mereka dengar daripada Taurat tu yang kena dengan jiwa dia, diorang masukkan dekat dalam tulisan mereka. Yang ni okay ni. Ni macam boleh praktis, diorang tulis. Tapi bila dengar pensyariatan yang langsung tak kena dengan jiwa dia tuan-puan sekalian, dia terus rasa macam tak apa. Kita masuk dalam penulisan kita. Dia selektif. So dia rasa macam kena dengan jiwa dan dia go. Tak kena dengan jiwa dan dia drop benda itu. Dan what is the real criminal yang mereka buat tuan-puan sekalian pada waktu itu? The moment habis session belajar Taurat pada waktu itu, diorang pun tuan-puan sekalian angkat catatan mereka dengan mengatakan hadza min indillah. Dia kata apa? Ini adalah datang dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. If I'm not mistaken, surah Al-Baqarah ayat 79. Ayat 79. Al-Baqarah 79. Dia kata ini daripada Allah, hadza min indillah. Tuan-puan sekalian, statement dia orang tu betul tak? Bila dia orang angkat catatan mereka tu dengan mengatakan ini daripada Allah, betul tak statement dia orang? Sepintas lalu kita kata, betul lah Ustaz, dia orang kan catat daripada Taurat, apa yang salahnya? Salah lah tuan-puan sekalian, sebab apa?
Dia disalah sebab apa yang diorang declare daripada Allah itu termasuk diorang declare pada Allah tu sudah banyak digugurkan daripada apa yang diajarkan secara yang real, secara yang sebenar. Sebab datang daripada Allah juga adalah benda yang kamu gugurkan daripada penulisan kamu. Jadi kamu tak layak mengatakan tulisan kamu itu datang daripada Allah sebab sudah banyak digugurkan pada waktu itu. Jadi beramal, rasa nak mendekati agama ikut taste, bukan zaman kita je ada, tuan-puan sekalian. Zaman dulu lagi dah ada. Dan tuan-puan sekalian tahu tak apa impact orang yang mula bermudah-mudah? Bukan aku tak beriman terus. Just yang aku rasa kena dengan dua aku dalam agama. Tuan-puan sekalian tahu tak impact dia apa? Kita sepintas lalu nampak, orang-orang dia beramal juga, dia kan buat benda baik. Tuan-puan sekalian pada dengar tak hari ni, berlega dalam kalangan masyarakat kita pada hari ni, yang suka gunakan this kind of excuses dalam beramal. Dia kan buat benda baik, apa salahnya? Pernah dengar tak this kind of excuses? Dia kan bukan buat benda jahat, dia kan buat benda baik, apa salahnya? Biasa dengar tak? Tuan-puan sekalian, alasan ni dah lapuk. Kita just quote daripada Bani Israel, dia dah guna alasan ni lama dah. Kan dia kata, kita bukan tinggalkan semua. Aku tak pernah kata aku tinggalkan Musa. Aku tak pernah kata aku tinggalkan Taurat. Aku tak pernah kata aku tinggalkan Allah. Aku percaya pada Allah. Kan biasakan hari ni ada orang yang bila nak ditegur tentang amalan dia, aku still buat kerana Allah juga. Pernah dengar tak alasan macam ni? Kan? Aku kan tinggalkan Allah. Aku tak tinggalkan Nabi Musa. Kan? Aku still beriman pada Allah dengan Nabi Musa. Cuma aku just nak buat benda aku rasa aku boleh buat. Dan the biggest impact yang scary juga sebenarnya tuan-puan sekalian kita nak dengar pada malam ni adalah the moment dia sudah terbiasa buat beragama dalam keadaan dia just nak buat benda yang dia rasa suit dengan jiwa dia sahaja, kesan dia adalah dia dah mula rasa tak takut dengan dosa. The worst case scenario adalah dia sudah mula tak rasa takut dengan dosa. Dan yang lagi parah berdasarkan apa yang berlaku dalam surah Al-Baqarah bila tuan-puan sekalian go through nanti, yang lagi parah adalah sampai diorang ni tak takut pun masuk neraka. Diorang ni masuk neraka 1-2 hari bagi diorang kata it's okay, tak apa. Tuan-puan sekalian baca sendiri dalam ayat lepas tu Allah kata wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Bila ditegur perangai dia, patutnya kau nak beragama, kalau kau nak beramal, ikutlah cara yang betul, masuklah ke dalam Islam tu secara kafatan, secara keseluruhan, bukan ambil cilok-cilok, bukan ambil suku-suku. Kan? Ini beramal ikut nafsu ni. Kalau beramal ikut kerana Allah, kau kena buat semua apa yang Allah suruh. Tapi tahu tak apa respon dia orang bila ditegur perangai dia orang yang bersalah? Yang salah ni. Dia orang kata kalau masuk neraka pun apa aku buat ni, masuk neraka pun berapa hari je. Kita dengar ni pun goosebump dengan statement dia orang tu. Kalau masuk neraka pun berapa hari je. Kan? Masuk neraka pun berapa hari. Tuan-tuan boleh imagine tak dia orang kata macam tu? Wa qalu lan tamassana an-naru ayyaman ma'dudah. Bilangan hari yang boleh dikira dengan jari je. Sebab dia orang berangan-angan kalau mati pun masuk neraka pun sekejap je lepas masuk syurga balik. Kami kan ada iman sebesar biji sawi. Kami kan ada juga iman kepercayaan kepada Allah dengan Musa. Tuan-puan sekalian, exactly apa yang saya cerita tadi tu tuan-puan sekalian terkandung dalam ayat 5, ayat 6, ayat 7, ayat 8. Exactly the same concept yang Allah buat dekat dalam ayat. Kan? Iaitu cerita pasal orang-orang Yahudi dan orang ahli kitab. Mereka ni tuan-puan sekalian punyalah tidak memberikan perhatian kepada Taurat. Sebab mereka suka leftover kan, tinggal-tinggal tulisan. Tak peliklah bila Nabi Muhammad datang kepada mereka dekat Madinah tuan-puan sekalian, dia orang rasa macam aku patutnya macam pernah dengar Nabi Musa ajar dulu daripada Taurat akan muncul Nabi akhir zaman. Aku pernah dengar karakter-karakter dia macam Muhammad yang hadir ni macam ada karakter daripada yang kita pelajari daripada Taurat. Tapi apa yang diumpamakan oleh Allah, mereka itu macam keldai yang pikul kitab dekat belakang mereka je. Rasa-rasa macam pernah dengar tapi tidak hold that knowledge. Dan tidak beramal dengan knowledge tersebut. Sebab Allah kata perumpamaan ni bi'sa mathalul qaum. Seburuk-buruk perumpamaan Allah berikan kepada mereka. Dalam knowledge tak ada, tapi tiba-tiba bila bersuara, suara mereka seperti suara himar, suara keldai. Kan? Tahu tak suara keldai macam mana tuan-puan sekalian? Saya tak pandai nak lakonkan tuan-puan sekalian lah, tapi tuan-puan sekalian boleh search sendirilah kat Google sehari. Kan? Banyak juga Allah umpamakan suara-suara yang melebihi suara Nabi itu adalah kausautil hamir, seperti suara keldai tuan-puan sekalian.
Sebab nak bagi umpamaan orang yang bercakap ilmu ni, yang mengabaikan apa yang truth, yang benar daripada Allah dan Rasul ni adalah suara-suara yang hodoh. Suara-suara bising yang hodoh. Kan? Suara keledai ni tuan-puan sekalian, suara dia kuat. Tapi dalam keadaan kuatnya suara tu tak sedap didengar. Kalau kuat sedap dengar tak apa, tapi kuat tak sedap didengar. Itulah perumpamaan Allah bawa kepada orang yang bercakap tapi ada orang yang bercakap tapi mengabaikan sunnah Rasul dan apa yang diajar pada Al-Quran. Sebab tu dia kata ikut Al-Quran, follow sunnah Nabi, dapat buat dua benda ni nikmat besar kepada kita. Sebab tu kan tuan-puan sekalian, rupanya barulah kita faham kenapa ustaz-ustaz kita hari ni kalau dia berceramah ataupun sekali pergi masjid kan, biasa akan ada mukadimah daripada ustaz-ustaz. Bersyukurlah kita atas nikmat iman dan Islam. Pernah dengar tak? Sebab benda tu nikmat. Ikut Allah, ikut Rasul sebenarnya nikmat. Sebab kita dikurniakan nikmat Islam dan juga iman. Bersyukur kepada Allah atas perjuangan. Biasa disebutkan dalam mukadimah ceramah kan. Disebabkan perjuangan baginda kita dapat merasai nikmat iman dan Islam. Kan? Jadi barulah kita faham kenapa syukuri keberadaan ataupun status keimanan kita kepada Allah pada masa kini. Kemampuan kita belajar, kemampuan kita ikut Nabi, semua tu nikmat terbesar. Allah ilat kebaikan kepada Allah kepada manusia. Kan? Ada banyak lagi disebut. Diorang kan always claim diorang ni yang terpaling betul. Kan? So orang yang selalu terklaim yang terpaling betul ni tuan-puan sekalian sangat bahaya. Kan? Terpaling belaka, terpaling betul. Tapi masalah orang yang terpaling betul ni tuan-puan sekalian dia tak boleh nak ditegur. So bila kena tegur, nampak ada orang lebih pandai daripada dia tuan-puan sekalian, terus jadi macam dia tak boleh terima. Sebab tu Allah kata, dan Allah cabar mereka yang Yahudi ni, kalau kamu rasa kamu yang terpaling betul, mintalah mati sekarang. Sebab kalau kamu matikan, kamu akan dapat bersama dengan Allah, kamu akan dekat dengan Allah, sebab kamu kan terpaling betul. Tapi akhirnya tuan-puan sekalian, dia orang tak berani mati pada waktu tu. Dia orang takut kepada kematian. Okay? Okey, yang ni penutup, real penutup. Tadi saya kata penutup dah kan, tuan-puan sekalian. Yang ni penutup terakhir. Muhasabah untuk diri saya, tuan-puan sekalian. Antara penyakit yang paling ditakuti kepada penuntut ilmu adalah merasakan diri sudah jadi makin bagus. Saya ulang, antara penyakit yang paling ditakuti kepada orang yang berilmu sebab hadu ahli kitab, tuan-puan sekalian. Kan? Orang-orang Yahudi ni adalah ahli kitab, which mean diorang yang adalah educated tentang kitab-kitab suci. Kita tengah belajar Quran sekarang ni tuan-puan sekalian, juga merupakan kitab suci. So Allah merakamkan track record ada orang yang belajar kitab tapi tidak berakhir dengan sebuah ketundukan kepada Allah. Which mean ada perangkap-perangkap berlaku perangkap-perangkap telah berlaku kepada orang-orang yang menuntut ilmu pada hari ini. Bukan kita tengok, dia belajar ilmu lara, Ustaz, patutlah dia masuk dalam perangkap syaitan. Tapi tak, Allah cerita sekarang ni orang yang belajar kitab suci, tuan-tuan sekalian. Orang belajar kitab suci pun terperangkap, terjerat dengan hasutan syaitan. Jadi adakah kita yakin kita boleh kononnya boleh masuk kelas tadabbur berkali-kali, kita kata sah ni aku confirm akan mati, hidup insya-Allah kalau mati pun mati Islam lah. Kalau mati pun kau pergi syurga lah. Kan? Tak masuk neraka punya. Tak ada, tuan-tuan sekalian. So ada ujian yang besar pada orang yang berilmu. So muhasabah untuk saya, tuan-puan sekalian, jadilah seperti pokok yang bila mana dia terkandung buah, dia bukan makin menegakkan angin. Tapi bila pokok dekat ranting dia ada buah, apa yang berlaku dekat dahan tersebut, dia akan menunduk ke bawah. Jadi seperti pokok tu, ada buah makin menunduk, bukan makin menaik. Bukan makin menjulang ke langit, tuan-puan sekalian. Boleh ya? Saya minta maaf tuan-puan sekalian, ada banyak sangat saya nak kongsikan dengan tuan sekalian pada malam ini. Tapi mudah-mudahan apa yang telah sempat dikongsikan sebentar tadi trigger some idea berkenaan dengan soal jemaah. Tuan-puan, kalau tuan-puan sekalian nak go through lagi dengan lebih mendalam, saya dengan surau Al-Kauthar di Bangi, saya memang dah pernah habiskan tadabbur soal Jumaah ni berapa siri, wallah alam, mungkin dalam 5-7 siri ataupun mungkin lebih daripada 7 ke 8 siri, lebih kurang macam itulah. Yang tu lagi detail. Saya ada kupas juga tentang kaitan Al-Malik Al-Qudus. Versi panjangnya ada dekat situ. Tapi tuan-puan sekalian kena scroll jauh sikit lah. Sebab kita orang baru habis surah At-Talaq. Kita baru habis surah At-Talaq. Sebab kita orang tadabbur juzuk 28. Bermula daripada Al-Ahzab.
Baru hari Khamis yang lepas kita habis surah At-Talaq. Baru Mumtahanah, Saf, Jumaah, Al-Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq. Baru habis At-Talaq tu. Dah 8 surah daripada juzuk 8 kita tadaburkan. Memang slowly but surely lah. Memang slow je kita anjak. Ada satu kelas tu 1 jam setengah 1 kalimah je, 1 ayat je. Tapi tu pun kena scroll sikit. Cari tadabbur surah Al-Jumu'ah tu dekat mana. Okay, boleh tengok dekat Biru Muslimat Surah Al-Kawthar. Boleh cari dekat Facebook Biru Muslimat Surah Al-Kawthar. Kalau tu pun kena nak baca ataupun nak dengar lah. Kupasan lebih mendalam dekat sana. Okay. Wallahualam, tuan-tuan sekalian. Saya kata 40 minit tapi dah jadi 57 minit dah madam. Saya minta maaf tuan-tuan sekalian terlebih masa. Saya rasa bersalah sebab tak beriman dengan konsep pengucapan ataupun pembelajaran ataupun teknik mengajar Nabi Yusuf. Sebab Nabi Yusuf dia janji 50 minit je dia akan cakap. Dia tak lebih minit. So kita kena belajar daripada Nabi Yusuf tapi saya tak ikut Nabi Yusuf. Rasa bersalah saya. So terima kasih semua, minta maaf segala salah silap di pihak saya. Qul qawli hadza wa astaghfirullahalazim wa lakum. Saya serahkan kembali pada Cik Sazah kita insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak Ustaz. Banyak ilmu baru dapat pada malam ni. Syukur Alhamdulillah Allah bagi rezeki untuk dapat belajar ilmu baru dan mudah-mudahan Allah bagi kekuatan untuk kita amalkan. InsyaAllah saya akan cuba dapatkan rakaman-rakaman daripada surah Al-Kawthar Biru Muslimat tu, dan juga dari semasa ke semasa saya cuba kongsikan juga tafsir-tafsir untuk surah Al-Jumu'ah untuk kita punya readings insyaAllah. Alhamdulillah selesai siri kedua. Dua siri kita buat 2.1, 2.2. Alhamdulillah. InsyaAllah bertemu semula pada hari Sabtu dengan surah At-Taghabun dengan Ustaz Zul Hairi pada hari Sabtu 30 12/9 jam 9 pagi. Terima kasih semua. Terima kasih Ustaz. Jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Waalaikumsalam. Ustaz, Cik Sazah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Cik Fiza, Cik Sazah. Terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum semua. Terima kasih kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sama-sama Puan. Jazakillah khairan. Terima kasih Cik Sazah. Sasha. Sama-sama Puan. Thank you juga.